tiga projek Semua projek-projek itu -projek buat terang-terang makna Tidak menghormati semua peraturan hutan dan alam sekitar Sebab itu semasa Razak dia orang buat padang golf Di pinggir Tasik Pudu Ditebang habis hutan lebih kurang 140 ekar Untuk nak buat padang golf Dan semasa air banyak Mereka mengarahkan madal supaya lepas air Kali pun nak minggu Dah alam sekitar dan itu sendiri maknanya telah bercanggah dengan dasar pertanian padi ini. Kalau tuan-tuan pergi ke kawasan pedu, semua pokok-pokok tu pokok baru. Semua ditebang. atasnya projek dan berjalan raya dan seumpamanya. Dan sebelah tu juga, dan mana tu ada kodik, dibagi tanah-tanah ditebang oleh satu etnik yang tertentu. Tasik Pedu terancam Tasik Pedu Gondol, Kedah bakal mengundang bencana. Kerajaan rakus terbambala antara tajuk-tajuk utama akhbar yang cuba meracuni pemikiran rakyat Kedah. Apakah benar kerajaan negeri rakus memunggah pala? Dan benarkah projek perladangan pecaruk genti bunga akan menjejas dan mencemarkan kawasan tadahan air di Tasik Pedu? Jadi inilah daripada daripada apa highway terkeh kita akan tengok pandang sana sehingga ke bukit ujung itu dan di belakang adalah hutan. Dan sebelah kanan daripada tekih ni ialah kawasan empangan. Jadi kawasan ini dibahagi ya, terbahagi dua lah. Satu kawasan empangan sebelah sana yang kita tak ada tak ada tak ada kerja apa yang kita tak ambilkan, tak tak tak, tak masuk dalam kita projek. Dan sebelah kiri hanya sebelah kiri inilah yang kita buat pembangunan di sini. Jadi di sini akan ditanam segala berbagai buah-buahan buah -buah yang komersial seperti buah pelam, durian, rambutan dan pelbagai. Dan kawasan-kawasan yang tanah tinggi kita akan letakkan buah-buahan nadir kawasan projek hanya melibatkan tiga kompartmen iaitu kompartmen 50B, 48A dan 48B yang terletak di seberang jalan Tasik Pedu kawasan berhampiran tasik langsung tidak diusik Gagasan yang amat berhormat Datuk Seri Diraja Ustaz Azizan Abdul Razak merealisasikan kedah sebagai jelapang makanan negara dengan mewujudkan ladang buah-buahan berskala besar di Caruk Genting Bunga di Mukim Pedu daerah Padan Terap seluas 885 ekar berkonsepkan agro ecotourism dilakar dengan gambaran negatif oleh media perdana. ini tapak yang telah kita mula tanam awal bulan itu. Jadi lebih kurang 10 ekar. Jadi kita hold on sebab kemarau yang panjang Jadi dan kita akan sambung baliklah bila hujan cuaca yang sesuai. di sini belah sana ialah kita punya nursery. Kita ada lebih kurang 7000 pokok uh, membelam dan 1000 pokok pelbagai jenis untuk kita tanaman yang akan datang. Di sini ada kolam, sebagai kolam bekas ya Perdana Seri... dan juga kolam sebagai kolam kolam tanggungan. Jadi ini aliran sungai parit di situ akan masuk ke kolam ni dan dia keluar ke di situ. Jadi apa-apa endapan akan terendap di sinilah dan air yang keluar sana akan jadi kurang keruh, tak keruh. Sebelah sini kita buat teres untuk tanaman. Yang kita nampak ni teres. Kemudian belah hujung sana kita buat platform. Jadi kita ada uh, teres dan platform. Kedua-dua ni lah untuk uh, menghalang juga apa kita uh, kata hakisan. Tapi pengakuan kita bubuh kita bubuh dulu pokok penutup bumi ni. Contoh macam ni. Bau mana ya? Sana. Inilah to, pokok penutup bumi lah. Yang akan kita tanam juga teres-teres atas antara penutup umi yang kita akan tanam di kawasan uh, projek kita. Lah. Jadi daripada jenis CP, CM dan PJ. Jadi ini akan menghalang hakisan. air kalau kalau bila berlaku hujan. Lah. Fasa pertama pembangunan ladang melibatkan kawasan seluas 347 ekar telah mengambil langkah-langkah pencegahan dan pengawalan berdasarkan agriculture practice dengan sistem teres, platform, penyediaan longkang, parit dan 8 buah kolam bersaiz 100 kali 40 kaki dengan kedalaman 20 kaki juga turut dibina zon penampang dengan jarak 5 hingga 10 meter dari kawasan carok ataupun laluan air selain tidak menebang pokok-pokok besar dan tidak membakar sisa-sisa pokok yang ditebang sebagai benteng hakisan. Ha, kita ada bukit kan? Ha. Bukit kemudian kita akan buat kita buat teras. Jadi bila berlaku hujan hujan lebat, air bukit itu akan turun ke atas teras. Dan di teras tu air dah terhenti ter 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 di situ. Dan di atas teras kita buat stok ban di mana ada satu tapisan lah. Kemudian daripada stok ban tu, air akan turun ke kaki bukit. Kaki bukit kita akan buat satu sistem peparit. Jadi air akan masuk ke peparit dan apa hakisan apa akan terkumpul dalam sam yang kita buat tadi tu. Hmm, daripada sam tu tapis, turun pula ke, ke sungai utama ni, parit utama kan. Di parit utama ni kita ada pula satu kolam besar, kolam nampan. Eh, kolam tadahan. Jadi tapis sikit lagi di sini. Kemudian barulah ayat yang keluar tu. Jadi kita kata dah di ada tapisan Ada beberapa kali tapisan. Jadi kita akan dapat ayat yang yang yang, yang kualiti yang bagus daripada ini nak mengelakkan kita kata cemaran ayat tu. So di tepi-tepi apa tadi dia tengok tadi di tepi antara sungai tu kita akan buat satu macam tadi kita ada tempat satu zon zon tadahan ni, kita ada 5 meter daripada kaki sungai daripada tebing sungai tu sebagai mengelakkan daripada Andapan apa yang nak turun dia tersedia kan, dia tampan di situ lah. Tun tampanan tu. Jadi itulah apa kita punya agriculture praktis yang kita buat untuk projek ni. Satu nak mengelak daripada kisan, tu nak jaga kualiti air dan sudah dan kita kita kayu-kayu ni kita tak pakai. Jadi kita pencemaran tak ada. Jadi, kita himpun-himpun dan kita letak satu tempat. Beginilah juga fenomena pembersihan hutan sewaktu membangunkan ladang felda, pembinaan lebuh raya tekih dan ladang-ladang berskala besar di Sarawak, Johor, Pahang dan lain-lain negeri. Tetapi kenapa kedah menjadi perhatian daripada praktis pertanian yang dijalankan diyakini mampu mengawal hakisan dan pencemaran air manakala dengan kedudukan tapak projek yang lebih rendah dari kawasan tadahan air Tasik Pedu adalah mustahil sama sekali aliran air daripada ladang buah-buahan di caruk bunga ini melimpah menyeberangi Lebuh Raya Tekeh mengalir masuk ke dalam tasik sebelah ni, sebelah daripada jalan ni lah kawasan caruk bunga lah kawasan projek ni rendah daripada para hayat yang diam tu di sana. Carok cabang dua, dia akan bermula daripada sini, arah sini. Dia akan turun ikut laluan ni. Kemudian kita akan buat, kita ada korek satu kolam tanggungan tu. Ia akan masuk ke satu lagi kolam tanggungan tu. Yang kita nampak dekat nursery tu. Kemudian dia akan bercantum dekat kereta tu. Dengan hak belah sana punya. Dia akan turun dari sini. Dan tu akan mengalir daripada ke kiri. Dan ujung sana adalah empangan. Jadi air ni akan mengalir belah sana. Jadi tak ada kita air masuk boleh masuk balik ke empangan. Jadi pendapat saya tu memang tak sekat yang saya faham yang saya tengok tak ada kemungkinan langsunglah air, air ini akan melintas masuk belah sana. Jadi itu yang yang kita nampak dari segi mata kasar kita lah. Tuduhan yang lebih jahat kepada Kerajaan Pakatan Rakyat Negeri Kedah dengan mendakwa projek ladang buah-buahan ini hanyalah sandiwara. Sebaliknya rakus memunggah balak adalah tidak berasa sama sekali. Kelak, insya Allah dianggarkan lebih 30 jenis tanaman daripada buah-buahan tempatan dan herba akan menghijaukan kembali kawasan ini. Dia orang bimbang tanah itu kata tak naik. Kelak. Saya nak bagi tahu, after 5 years, lepas 5 tahun, dia akan jadi hijau semua. Sebab teriak lima tahun dia berbuah kan lima tahun berbuah Tinggi pokok dia Macam bagi apa begitu juga Rambutan lagi cepat Tiga tahun dah berbuah lah Semua tu akan hijau Dan sebelum itu saya nak beritahu tentang Di pedu ni Saya dah bagi arahan kepada Pengarah urusan Kepulauan Adang KNK Ada seribu hekar tu ditanam Buah labu dengan temikai Labu tu dia akan tutup tanah dan dia akan juga tanah tu. Saya bukan melawak dalam projek saya. Saya nak tunjuk rakyat betul. Seribu hektar yang saya nak buat. Bila saya akan buat sejarah, saya yang pertama di Asia ataupun di dunia ni yang saya buat apa ladang buah -buahan. Untuk semua jenis buah tempatan. Esok tak payah nak pergi cari buah stui macam mana, buah jermia macam mana, buah kerubi macam mana, buah nanam macam mana, ha? buah putat macam mana, Buah mungkudu macam tu, tak tahu. Dia akan tengok situ. Tengok khasiat-khasiatnya sini. Sedangkan saya besok ni, taman-taman semua kita akan buah pantun berat-berat tu. Dan pokok pisang mah, pisang mah dibawa berayar. Masak tepi atas peti. Hutang mah boleh dibayar, hutang budi dibawa mati. Saya akan arah semua. Saya akan panggil seterawan semua tu, akan tulis semua pokok.